Jumas Guide, cara untuk daftar dan tempah kurier dalam EasyParcel. First kali, pergi ke easyparcel.com dan klik pada sign up untuk mendaftar. Masukkan email dan password anda dan semua maklumat yang diperlukan untuk mendaftar. Selepas tu, anda perlu tambah nilai dalam EasyParcel. Kerana EasyParcel menggunakan prepaid payment, jadi anda boleh tambah nilai serendah RM20. Tapi jika anda nak tahu harga berdasarkan package, anda boleh klik on compare it dan anda akan dapatlah table dia sekali untuk anda pilih package yang terbaik. Okay? Then, anda start pergi ke dashboard. Mulakan dengan single parcel. So, di sini anda masukkan poskod anda, poskod penerima dan berat barang. EasyParcel akan list down kurier service yang available bersama-sama dengan postage. Jadi, anda pilih je kurier yang anda nak dan klik on book. Lepas itu, anda perlu isi maklumat penghantaran. Iaitu maklumat anda, maklumat penerima, maklumat barang. Dan tambahlah ada SMS tracking automatic ke, AB branding ke yang anda nak tambah. Dan klik pada check out. So, pada My Card Pay, anda boleh tambah parcel lagi atau edit sebelum anda buat pembayaran. Lepas anda dah confirm, hanya klik pada check out. Di sini, anda dah boleh buat pembayaran. Jika anda ada voucher, anda klik pada add voucher lah. Tapi jika tak ada, anda boleh teruskan dengan klik pada pay with kredit. Lepas tu, anda akan dapat EW bill. Lastly, print EW bill anda dan lekat pada parcel. Anda boleh terus buat draw off atau tunggu pengutipan.